Dah baiklah ni. Mana emang? Baiklah ni. Lah. Seorang ni. Saya banyak mau je. Terus ten. Terus rak. Nung. Tuhat nengai tu pun dah. Ba? Atu tuhat di nengai tu hek. Tuhat nak perik. Minum tangkat kau ni. Cina tangkat. Tuhat atereh main. So. Nedeh lah ni. Mana emang? Nedeh lah ni. Seru lagi. Ini lain terkaya tu dah. Terlalu ruwet lah. Lain minyak tau sebentar. Minyak. Kita ingin naik kita rakyat dah. Minyak lah. Minta deh. Chop chop chop. Aizan, chop. Ada ya, ada ya.
pag YouTube kaya siya. YouTube nang maakay, pero maakay. Bay na. Suki, Leno, Rana, Golan, Suka, Bao, Golan, Akhe. Mở đầu trôi Akhe. Lại chút rây. Terima kasih.